Okay, so assalamualaikum semua. Hari ni kita ada Honda City ya, sebiji major. Nak turun enjin. Okay, nak turun enjin. Bro M kita tengah buka. Okay, bro M tengah buka. Tapi sebenarnya bukan nak tunjuk turun enjin tu. Turun enjin tu perkara biasa ya, betul kan? Kan? Berapa belas tahun dah, Ram? Puluh ke belas, Ram? Puluh kan? Puluh tahun dah duk turun enjin. Tapi bukan, tujuan video ni bukan nak tunjuk turun enjin tu. Ni nak tunjuk benda ni. Nampak ni. Nampak ni. Okay, geng. So, kalau kata hampa tengok, contoh macam ni. Ni accident ni. Accident. So, mungkin owner pergi buat balik claim insurance ke apa, tak tahulah. Sebab apa yang ni dia ada cover kat sini. So, tak nampak. Okay, hampa tengok. Kedai yang buat claim insurance tu ataupun kedai pemain tu, kedai cat tu tak buat benda ni. Okay, tak buat benda ni. So, hampa tengok apa berlaku. Kondisi aircon. Radiator. Okay. So yang ni semua ni very high risk lah. Okay. Tapi dia tak bocok ni. Kesan accident ni memang dah lama. Sebab apa tengok dah karat lah. Tapi dia tak bocok. So macam contoh lah. Hampa kalau kata kereta accident depan. Okay. Bila accident depan. Pastikan bila dah siap kat kedai pomel. Kedai cat ke. Kedai clean insurance ke. Dia ada cover ni. Baik ada cover ya. Mana? Ambil tunjuk depan cover kan. Okay, bila dia ada cover ni, memang pun tak nampak lah. Nak pula kereta ni, owner pula jarang-jarang check ke apa ke. So, hampa kena ambil. Cover dia besar je. Hampa kena alert. So, hampa tengok. Nampak tak? Tak nampak. Okay, so memang tak nampak lah. Owner takkan check lah sebab apa, aircon semua elok, temperature semua elok kan. So, bila buka cover ni, hampa nampak apa berlaku. Ni, nampak ni condenser dia ni. Memang bengkok gila kan. Memang bengkok kau-kau punya. And so berhati-hati bila hantar kereta yang buat claim insurance ke apa ke. Tak tahulah bumper ni original ke depa buat balik. Tapi nampak gaya macam bekas buat balik, nampak cap pecah. Leka pecah apa. And tapi owner bukan suruh main repair benda ni lah. Yang ni saja sekadar berkongsi dengan hampa lah. And nampak tu. Ni kena panel depan ni. Panel depan ni. Yang ni sekejap panggu BM nak buka radiator ke lah. Tak buka lah kot no. Tak buka lah. Takut sekejap kena buah naya kan. Okay. Okay geng. So nampak lah kat tu. Nanti hampa kena check lah benda-benda macam ni kan. Perkongsian ni. So nanti video ni kita akan buat dalam YouTube juga lah. Dan bagi hampa boleh tengok. Hampa tahu maklumat ni. Saja buat live sikit lah ni. Okay, so P44 tu buka macam biasa. Ni kita tengok Azhar Zainal. Azhar tengok Zainal tengok online. Ling, hang kata nak jadi pemain ni, hang nampak ni. Nampak? Nampak Ling? Ling, okey Ling. Ling, nampak dah Ling. Nampak? Habis berapa bulan dah, Ben? 10 bulan dah, Ben, jadi pemain tau. Nampak? Ling, kata tengok Ling. 10 bulan dah, Ling. Ni, boleh buka injen dah, Ling. Okey? Nampak tu. Okay, so geng. No, kena banyak lah. Bila ada cover ni, hampa kena tahu. Check dulu. Okay, check dulu guys. Alright. Assalamualaikum.